العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita akan meneruskan daripada pengajian kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali rahimallahu taala. Dan kita akan menyambung daripada mana kita berhenti, yang mana Al-Imam Ghazali sedang membicarakan tentang mengucap kalimah syahadah, yang mana beliau mengatakan tugas seorang faqih, yakni ahli fiqh, adalah dia melihat kepada zahir apa yang dilafazkan, bukan dia lihat yakni kepada batin. Maka beliau memberikan misal, kalau sekiranya seseorang mengucapkan kalimah syahadah, yang mana dia mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, kita menerima keislamannya walaupun hatinya mungkin tak beriman. Tetapi disebabkan kita tidak mengetahui isi hati manusia, kita menghukumkan manusia atas apa yang zahir yang kita dengar. Kalau dia mengucapkan kalimah syahadah, kita mengatakan dia seorang Muslim. Tidak dibolehkan kita menuduh dia seorang kafir, ataupun tidak boleh kita mengatakan mungkin dia tidak ikhlas, ataupun mungkin dia mengucapkan kalimah syahadah tapi dia tidak beriman. Bagaimana kita mengetahui? Kita tidak mengetahui, sebab isu masalah hati ini hanya Allah yang mengetahui. Dan beliau memberikan misal yang berlaku kepada seorang sahabat Nabi SAW yang dikenali sebagai Usama bin Zaid radhiyallahu anhu. Sahabat ini dalam medan pertempuran, dia hampir membunuh musuh yang tidak beriman ini. Tetapi musuh ini bila lihat pedang di atas kepalanya, dia mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi sahabat ini dia mengatakan, ini orang dia sengaja mengucapkan kalimah syahadah sebab dia takut nanti aku bunuh dia. Dia kasih mati. Tapi lepas itu yang ni dia hati dia tak sedap. Orang ini ucap kalimah syahadah, aku bunuh dia. Macam mana ini? Muskil. Dia datang kepada Nabi SAW dan Nabi marah. Bila Nabi dengar kisah ini, Nabi SAW ini marah dengan sahabat yang mengatakan, hal syaqaqta qalbah. Nabi mengatakan, adakah engkau telah potong yang ni badannya dan lihat kepada hatinya? Maka Usama bin Zaid ini mengatakan, alangkah baik kalau aku tidak hidup ini pada ketika itu. Yang ini dia betul-betul menyesal atas apa yang dia melakukan. Jadi di sini Al-Imam Ghazali dia sedang membicarakan ilmu fiqh tidak bersangkut paut dengan ilmu batin. Ilmu fiqh dia bersangkut paut dengan zahir, manakala ilmu tasawuf ini yang bersangkut paut dengan batin. Jadi dia sedang membezakan. Tugas ini seorang faqih melihat ini kepada apa yang zahir. Maka selepas itu beliau mengatakan, wa hadhihi al-kalimatu bil lisan ta'sim raqabatahu wa malahu wa ma dama lahu raqabatun wa mal wa dhalika fid dunya walidhalika qala sallallahu alaihi wasallam. Jadi Al-Imam Ghazali dia mengatakan, apabila seseorang itu mengucapkan kalimah syahadah, maka hartanya dan darahnya selamat. Yakni maksudnya tidak dibolehkan seseorang membunuhnya walaupun dalam medan peperangan. Yakni maksudnya kalau sekiranya dalam medan peperangan musuh masuk Islam, tidak dibolehkan kita membunuh mereka walaupun dalam medan peperangan. Dan kita lihat ini berlaku pada zaman Nabi SAW. Ia juga berlaku kepada zaman Khulafa' Ar-Rasyidin. Kita ada kisah yang masyhur dalam peperangan Yarmouk. Peperangan Yarmouk, apabila orang Islam berlawan dengan tentera Byzantine. Zaman dahulu dikenali sebagai the Byzantine Empire. Byzantine ini dia punya capital dekat Constantinople.
dekat Turki sekarang ini, apa yang dikenali sebagai Istanbul. Jadi mereka ni Eastern Orthodox. Kalau Kristian mereka dikenali sebagai Eastern Orthodox. Jadi pada zaman dahulu mereka takluk ini Syam. Syam ini di bawah mereka, di bawah kerajaan Rom. Syam yang dimaksudkan bukan Syam yang hari ini. Syam ini yang dimaksudkan adalah Syria dan Palestin dan Urdun. Ini pada zaman Nabi SAW kawasan ini dikenali sebagai Syam. Tapi zaman sekarang kalau kita mengatakan Syam, orang faham ini hanya Syria saja. Tetapi sebenarnya Palestin dan Jordan juga termasuk daripada Syam. Jadi apabila berlaku peperangan, salah seorang daripada ketua tentera Byzantine masuk Islam. Kalau tidak salah saya, nama dia George Nasrani. Dan selepas itu dia pergi kepada orang Islam dan dia perang lawan ini Rom. Mati syahid. Dia baru masuk Islam, lepas itu mati syahid. Ini berlaku dalam peperangan Yarmouk. Jadi umat Islam apabila seseorang itu masuk ke dalam agama Islam, tidak dibolehkan kita memeranginya dan kita ambil apa yang zahir. Dia mengucapkan kalimah syahadah, kita mengatakan dia adalah Muslim. Dan Al-Imam Ghazali menukilkan hadis Nabi SAW. Apa dalilnya? Hadis ini sangat penting sekali. Hari ini menjadi kontroversi hadis ini. Saya akan baca hadis ini dan tuan-tuan akan dengar. Ini hadis ini biasa kita dengar, dan hari ini menjadi kontroversi pula. Yang mana musuh Islam menuduh ini Islam sebagai agama teroris. Sekarang ini kita lihat ini hadis Nabi SAW yang membicarakan tentang perkara ini. Sabda Nabi SAW, "Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Fa idza qaluha faqad 'asamu minni dima'ahum wa amwalahum." Hadis ini adalah hadis ini yang sahih, muttafaqun alaih, hadis Abu Hurairah yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, yang mana Nabi SAW mengatakan, "Umirtu an uqatilan nas." Aku diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memerangi manusia hatta yaqulu la ilaha illallah. Aku diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memerangi manusia sehingga mereka mengatakan la ilaha illallah. Dan apabila mereka mengatakan la ilaha illallah, maka mereka selamat harta dan jiwa mereka. Jadi hadis ini kita nak kena faham dengan baik, sebab salah faham ini hadis ini boleh membawa kita yang ni sesat ini daripada jalan. Dia boleh bawa kita ke laut. Nabi mengatakan aku diperintahkan untuk memerangi manusia. Apa maksudnya? Perkataan ini dalam bahasa Arab ini, bila kita lihat dia punya lafaznya, umirtu an uqatilan nas. Jadi perkataan di sini adalah uqatil. Asal dari bahasa Arab daripada qatala yuqatilu. Jadi kita ada beza di antara dalam bahasa Arab kita mengatakan qatala dengan qatala. Kalau qatala sulasi maksudnya bunuh. Tetapi kalau qatala maksudnya saling berlawan. Saling ini berlawan. Di sini maksudnya Nabi mengatakan aku diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memerangi manusia. Kenapa? Kalau sekiranya mereka memerangi kita, kalau sekiranya mereka memerangi umat Islam, aku diperintahkan untuk memerangi mereka supaya menjauhkan kejahatan mereka terkena ini kepada ini umat Islam. Itu sebab kita lihat dalam peperangan Badar sebagai misal, siapakah yang memulakan peperangan? Kita lihat kepada peperangan Uhud sebagai misal, siapakah yang memulai peperangan? Kita lihat kepada Khandaq, siapa yang memula peperangan? Kita lihat kepada Hunain. Semua peperangan Nabi SAW, seperti mana Syekh Buti mengatakan dalam kitab Fiqh Sirah, apabila dia bahaskan tentang hadis ini, dia mengatakan semua peperangan yang disertai oleh Nabi SAW adalah difa', yakni maksudnya mempertahankan. Jadi saya akan memberi defense. Saya akan memberikan misal ya.
Kita sedang jalan, ada orang nak bunuh kita. Apa kita buat? Jadi kalau kita sedang jalan misalan, kita lihat daripada jauh ada orang sedang kejar kita, misalan dengan pisau. Maka ada beberapa perkara yang kita boleh melakukan. Sama ada kita lari, selamatkan diri, ataupun kalau tak sempat, sekurang-kurangnya kita mempertahankan diri kita. Tapi bayangkan kalau satu orang itu dia berdiam sahaja, halas, terus dia meninggal terus, kena ditikam kalau dia tak buat apa-apa. Maka di sini Nabi SAW apabila kaum Quraisy datang nak serang ini Madinah, kaum Quraisy ini datang dalam peperangan Badar dengan kuda mereka dan pekakas mereka dan tentera mereka, maka Nabi SAW memerintahkan para sahabat untuk bersiap mempertahankan agama, mempertahankan. Sebab kalau mereka tidak melakukan apa-apa, apa jadi? Musuh yang ini akan bunuh ini semua orang, dan agama tidak dapat disebar. Kalau semua orang mati syahid, siapa yang akan sebarkan ini agama Islam? Maka Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan ini umat Islam untuk mempertahankan. Ini yang dimaksudkan dengan uqatil, kata nenek qatala. Yang musuh datang ini nak memerangi, maka umat Islam diperintahkan untuk menjaga diri mereka daripada dibunuh. Dan Nabi mengatakan, umirtu an uqatilan nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Aku diperintahkan untuk memerangi. Sekarang musuh datang nak memerangiku, aku diperintahkan oleh Allah untuk mempertahankan diri dan memerangi mereka, sehingga mereka mengatakan la ilaha illallah. Sebab kalau mereka mengatakan la ilaha illallah, maka mereka bukan musuh lagi, tetapi mereka adalah saudara dalam Islam, dan tidak dibolehkan kita membunuh mereka kalau mereka mengucapkan kalimah syahadah, walaupun dalam medan peperangan, seperti mana berlaku kepada Usama bin Zaid radhiyallahu anhu. Sebab dia dalam medan peperangan, dalam medan ini peperangan, musuh mengucapkan kalimah syahadah, tapi dia mengatakan orang ini takut pedang. Tapi Nabi mengatakan, tapi kamu tak tahu apa niat, mungkin dia ikhlas. Maka tidak dibolehkan berlaku pembunuhan di medan peperangan kalau sekiranya musuh masuk ke dalam agama Islam. Maka dengan itu Nabi mengatakan, apabila mereka mengatakan sedemikian, maka mereka telah menyelamatkan jiwa dan harta mereka. Maksudnya tidak dibolehkan orang Islam membunuh mereka. Ja'ala athara dhalika fid dami wal mal. Al-Imam Ghazali mengatakan kesannya adalah pada darah dan harta mereka. Jadi maksudnya melafazkan kalimah syahadah memberi kesan. Apakah kesannya? Kesannya ia menjadi sebab mereka dapat menjaga jiwa dan harta mereka. Jadi ini adalah berkenaan dengan mengucapkan kalimah syahadah. Jadi Al-Imam Ghazali membicarakan tentang kait-mengait kalimah syahadah dengan ilmu fikih. Dan beliau mengatakan, wa ammal akhiratu fala tanfa'u fiha al-amwal bal anwarul qulubi wa asraruha wa ikhlasuha wa laysa dhalika min fannil fiqh. Dia mengatakan, adapun pada hari akhirat tidak ada yang memberikan manfaat kepada manusia daripada harta mereka, akan tetapi yang memberikan manfaat adalah hati mereka dan cahayanya dan keikhlasannya, dan itu bukan daripada ilmu fikih. Jadi sekali lagi Al-Imam Ghazali membezakan ilmu fikih dengan ilmu tasawuf. Jadi dia mengatakan hal keadaan hati manusia, sama ada ikhlas atau tidak ikhlas, sama ada manusia mendapatkan cahaya ilahi, hidayah daripada Allah, ini bukan daripada ilmu fikih. Sebab ilmu fikih membicarakan apa yang zahir dan bukan apa yang batin. Wa in khada al-faqih fihi kana kama law khada fil kalam wa tib wa kana kharijan an fannihi. Jadi dia mengatakan kalau seorang faqih membicarakan tentang ilmu kebatinan, tentang ikhlas, tentang bagaimana nak mendekatkan diri kepada Allah dan sebagainya, maka itu keluar daripada daerah ilmu fikih. Ibarat yakni seorang membicarakan tentang obat-obatan, maka itu bukan daripada daerah ilmunya.
Wa amma as-salatu fal faqih yufti bis sihhati idza ata bi suratil a'mal ma'a zahiri syurut. Sekarang penulis membicarakan tentang salat. Seorang faqih membicarakan tentang salat, maka dia membicarakan salat ini apa yang zahir, sama. Apa maksud salat ini yang zahir? Ini maksudnya apakah syarat-syarat sahnya salat? Apakah rukun-rukun salat? Apakah perkara yang membatalkan salat? Apakah perkara yang tidak membatalkan salat? Wa in kana ghafilan fi jami'i salatihi. Walaupun seseorang itu dia tak ingat kepada Allah pada awal sampai habis. Yang misalnya ada orang menanyakan soalan, kalau sekiranya satu orang masuk ke dalam salat dan dia tidak ingat Allah sama sekali, dia Allahu Akbar, fikiran dia semua dunia, sampai dia salah, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, tidak ada zikrullah sama sekali, adakah sah salatnya? Maka di sini Al-Imam Ghazali mengatakan seorang faqih, ahli fikih, dia lihat kepada salat, dia lihat zahir. Selagi mana dia mendatangkan rukun-rukun dan syarat-syarat sah salat, walaupun dia tidak ada khusyuk dan khudu'. Wa hadhihi salatu la tanfa' fil akhirah. Walaupun beliau mengatakan salat ini seperti ini tidak memberikan manfaat pada hari akhirat. Jadi di sini beliau menerangkan, yakni seorang faqih membicarakan tentang hukum ahkam yang zahir dan membicarakan tentang kebatinan dan ikhlas, bukan daripada ilmu fikih, akan tetapi dia daripada ilmu yang lain. Jadi insya-Allah dimana-mana Allah, kita berhenti di sini dan kita ambil sikit-sikit insya-Allah. Kitab Ihya ini ulama kita mereka mengatakan ini ibarat obat ini bagi hati. Jadi kita ambil sikit-sikit insya-Allah. Tiap-tiap hari Khamis dan Jumaat kita ambil sikit dan sikit. Tetapi yang penting insya-Allah, yang kita harapkan insya-Allah kita mendapatkan barakah dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kefahaman insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.